Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'uzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan memperdengarkan daras untuk malam ini. Sedikit saya seimbas selalu mengulang berkenaan dengan perkara-perkara yang semalam saya sampaikan di hadapan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, supaya kita senantiasa ingat dalam kita berpuasa ini jangan sampai kita menjadi orang-orang yang tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi walaupun kita berpuasa. Salah satu di antaranya di mana kita tetap berpuasa dalam keadaan kita sakit ataupun dalam musafir. Kerana itu dilarang oleh Allah Ta'ala sendiri. Maka bagi orang-orang yang tetap mengerjakan ibadat puasa dalam keadaan yang demikian, maka sesungguhnya dia telah melanggar perintah Allah Ta'ala. Jadi kita harus perhatikan perkara ini. Jangan sampai kita dalam keadaan kita berpuasa tetapi bukan rahmat dan kasih sayang yang serta maghfirah yang kita dapatkan daripada Allah Ta'ala, malah kemurkaan yang akan kita perolehi daripada Allah Ta'ala kerana ketidaktaatan kita kepada perintah Allah Ta'ala. Yang kedua, berkenaan dengan orang-orang yang tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi, di mana Allah Ta'ala telah memberikan umur yang panjang dan dia melepaskan, membiarkan bulan Ramadan itu berlalu begitu saja tanpa dia mengerjakan ibadat puasa. Jadi orang ini adalah orang-orang yang sangat malang nasibnya. Kemudian kita tahu bahawa waktu dikabulkannya doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam bulan Ramadan ini, yang salah satunya adalah di waktu kita hendak berbuka puasa. Jadi waktu itulah kita harus banyak-banyak berdoa kepada Allah Ta'ala. Kalau kita melepaskan waktu itu, maka kita tergolong di dalam golongan orang-orang yang rugi juga. Kerana Allah Ta'ala telah menyediakan waktu di mana dia mengabulkan doa-doa kita, tetapi kita membiarkan masa itu berlalu begitu saja dengan kita lebih banyak berborak antara satu dengan yang lain. Sebaliknya, hendaklah kita mengisi masa kita itu, waktu kita nak berbuka puasa itu, waktu itulah Allah Ta'ala mengabulkan doa-doa kita. Maka hendaknya kita memperbanyakkan doa-doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian kita tahu bahawa Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam bulan suci Ramadan ini. Dan sangat rugilah orang-orang yang memang pandai, tahu membaca Al-Quran, lancar membaca Al-Quran, tetapi dia tetap tidak mendekatkan diri kepada Al-Quran. Dia tidak mahu menelaah ayat-ayat suci Al-Quran, dia tidak mahu menilawatkan ayat-ayat suci Al-Quran. Maka orang-orang seperti itu tergolong di dalam golongan orang-orang yang rugi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perhatikan perkara ini. Jangan sampai kita tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi walaupun kita mengerjakan ibadat puasa. Sebaliknya, hendaklah kita mendekatkan diri kita kepada Al-Quran, banyak-banyak menilawatkan ayat suci Al-Quran, kemudian banyak-banyak berdoa kepada Allah Ta'ala, khususnya di waktu kita hendak berbuka puasa. Dan jangan kita lewatkan atau jangan kita biarkan bulan Ramadan ini berlalu begitu saja dengan kita tidak melakukan ibadat puasa ini. Selanjutnya, golongan orang-orang yang tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi adalah mereka yang diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi dia bakhil, dia kedekut
untuk menyalurkan ataupun memberikan sedekah kepada orang lain. Kerana salah satu sunnah Rasulullah SAW di dalam bulan suci Ramadan ini, beliau banyak memberikan sedekah. Dan dikatakan ataupun diberitahukan di dalam hadis, digambarkan di dalam hadis bahawa 10 malam terakhir Rasulullah SAW meningkatkan sedekah beliau, memperbanyakkan sedekah beliau, digambarkan lebih laju lagi daripada angin taufan yang bertiup. Jadi begitu sekali Rasulullah SAW memberikan sedekah kepada orang-orang. Jadi kita juga alhamdulillah, kalau diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka rezeki itu hendaklah kita membahagi-bahagikan dia. Dan salah satu perkara yang ditekankan di dalam bulan suci Ramadan ini, di mana kita boleh membantu orang-orang miskin yang lain, orang-orang yang memerlukan, adalah dengan membayar zakat fitrah kita. Jangan kita menunggu pembayaran zakat fitrah kita di hujung-hujung bulan Ramadan, tetapi pada permulaan bulan-bulan Ramadan inilah hendaknya kita membayar zakat fitrah kita, supaya wang itu dapat digunakan untuk membantu orang-orang lain. Kemudian, dan ini merupakan satu perkara yang diberikan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua, bahawa kalau memang kita tidak mampu untuk melaksanakan ibadat puasa, kalau memang kita sakit untuk berterusan, sakit yang kekal, maka untuk mendapatkan ganjaran puasa itu, kita juga digalakkan. Rasulullah SAW beritahukan kita juga digalakkan, bagi orang-orang seperti itu digalakkan untuk menjamu orang-orang yang berpuasa. Dan pahala yang sama akan diperolehi bagi orang-orang yang menjamu orang lain berpuasa ataupun berbuka puasa. Dia menjamu orang yang berpuasa itu, diberikan makanan kepada orang-orang yang berpuasa itu, maka dia akan mendapatkan ganjaran yang sama seperti mana orang yang berpuasa itu. Dan pahala orang yang berpuasa itu tidak akan dikurangkan oleh Allah Ta'ala. Jadi saya rasa orang yang paling banyak mengumpulkan pahala sebenarnya dalam bulan Ramadan ini, yang membagi-bagikan ataupun yang menjamu orang berbuka puasa, saya rasa para isteri-isteri kita. Mereka bangun pagi lebih awal, menyediakan makanan untuk kita bersahur. Kemudian di petang hari mereka masak untuk kita, untuk menjamu kita berbuka puasa. Bayangkan bagaimana banyaknya pahala yang diperolehi oleh kaum wanita ini, isteri-isteri kita yang menjamu kita makan. Jadi kita sebagai suami, sebagai anak, selalulah kita mendoakan bagi mereka semua, iaitu ibu kita dan isteri-isteri kita, supaya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengurangkan ganjaran bagi mereka, kerana mereka telah menyediakan makanan untuk kita berbuka puasa. Kemudian orang-orang yang mengetahui bahawa bulan Ramadan ini adalah bulan maghfirah, di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keampunan kepada kita, tetapi kita tidak mengambil kesempatan memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita berlaku seperti ini, maka kita juga tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi. Kita hanya puasa saja, tahan lapar dan dahaga kita, tetapi kita tidak memperuntukkan waktu untuk kita memohon maghfirah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sibuk dengan perkara-perkara yang lain. Jadi jangan sampai kita tergolong dalam golongan orang-orang yang membiarkan bulan Ramadan ini berlalu begitu saja tanpa kita memohon keampunan ataupun maghfirah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang-orang yang bersungguh-sungguh dia memelihara puasa dia dari perkara-perkara yang boleh membatalkan puasanya. Dia tidak mau makan, dia tak mau minum, dia menjaga nafsunya. Jadi dia memelihara puasanya dari melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan ibadat puasanya. Tetapi dia tetap melakukan perkara yang sangat terkutuk ini, iaitu dia sering mengumpat dan mengata tentang orang lain. Jadi orang seperti ini pun tergolong di dalam golongan orang-orang yang berpuasa tetapi dia rugi.
dia tidak akan mendapatkan pahala daripada Allah Ta'ala, kerana dia tidak meninggalkan perbuatan mengumpat dan mengata orang lain di belakangnya. Jadi perkara ini haruslah kita perhatikan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua kadang-kadang kita terlepas pandang, kita menceritakan berkenaan dengan keburukan orang-orang lain dalam keadaan kita berpuasa, maka kita akan jatuh dalam golongan orang-orang yang rugi walaupun kita berpuasa. Kemudian mereka yang sampai umurnya ke hujung bulan Ramadan tetapi tidak berusaha untuk mencari kebaikan-kebaikan malam Lailatul Qadar. Jadi ini satu lagi perkara yang di zaman sekarang ini orang-orang lalai tentang perkara ini. Mereka lebih sibuk dengan pekerjaan-pekerjaan dunianya. Sedangkan bulan Ramadan ni kita tahu bulan di mana kita lebih meningkatkan ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapatkan Lailatul Qadar itu. Tetapi sangat disayangkan, banyak di antara kita, mudah-mudahan ya, setelah kita mendengar ini, kita tidak mahu melepaskan waktu-waktu bulan Ramadan ini berlalu begitu saja tanpa kita memburu malam Lailatul Qadar, tanpa kita mencari malam Lailatul Qadar. Dan untuk kita mendapatkan malam Lailatul Qadar itu, kita hendaklah mempertingkatkan amal ibadat kita, doa-doa kita, tilawat-tilawat Al-Quran kita, zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka insya-Allah seperti mana yang Allah Ta'ala janjikan, dia juga akan mengurniakan kepada kita malam Lailatul Qadar yang merupakan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Bayangkan kalau kita melakukan ibadat pada malam itu dan memang malam itulah kita mendapatkan Lailatul Qadar. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, betapa berlipat kali gandanya pahala yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kita melalui hari-hari di bulan suci Ramadan ini, pertingkatkanlah ibadat kita, pertingkatkanlah doa kita, pertingkatkanlah zikir-zikir kita kepada Allah Ta'ala, dan perbanyakkanlah menelawatkan ayat suci Al-Quran. Kita tidak tahu di hari mana, di waktu mana yang Allah Ta'ala mengurniakan Lailatul Qadar kepada kita semua. Mudah-mudahan dengan ibadat yang kita lakukan, dengan doa yang kita lakukan, dengan zikir yang kita kerjakan, dengan tilawat ayat suci Al-Quran yang kita lakukan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada tahun ini mengurniakan Lailatul Qadar bagi kita semua, di mana malam itu merupakan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yang akan dapat membawa kita dekat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dapat mengurniakan satu perubahan suci di dalam diri kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan taufik dan kepada hidayah kepada kita semua untuk kita dapat beramal sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah Ta'ala dan yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada kita semua. Laluilah dan habiskanlah hari-hari bulan Ramadan ini dengan kita penuhi ibadat-ibadat kepada Allah Ta'ala, berzikir kepada Allah Ta'ala, memperbanyakkan melawatkan ayat suci Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempertemukan kita semua dengan malam Lailatul Qadar, malam yang merupakan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Semoga Allah Ta'ala menjadikan demikian bagi kita semua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.